Hai Assalamualaikum. Jenny, baiknya Jenny kan? Tuh, apa nama? John. Hai John, meet John and Jenny. Jangan bising John ah, ha, jangan gigit ah. Oh, Macam kecil, dia lah kecil eh. Kecil sikit. Hai Jenny, say hi. Tak nak tengok. Hai. John. Johnny. Johnny. Johnny and Jenny. Si Johnny yang kulit tu. Jenny baik. Tidur lah. Magkapatid po kami. Ay, jatuh sa gitna.